Hello guys, bersama lagi dengan saya di dalam Ora Innova Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, sebelum saya teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Jadi antara satu perkara lagi yang saya ingin kongsikan malam hari ini adalah berkaitan dengan budget 2023 akan dibentang sekali lagi, kata Hanif Mustafa. Selamat malam Ora Innova. Ya, selamat malam, thank you. Kata Perdana Menteri, maksudnya apa yang mereka bentangkan pada satu hari saja itu sebenarnya adalah satu budget yang belum pun dibahas, belum pun diluluskan, sudah telah pun mereka membuat keputusan untuk membubarkan parlimen. Katanya ini ya, mereka membentangkan budget yang nampak cantik karena tujuan mereka sebenarnya di sini adalah untuk meraih undi, sahabat-sahabat semua. Tujuan mereka untuk mendapat undi daripada pencacai, daripada lawan yang karena mereka mendengar begitu banyaknya bantuan, tapi hakikatnya budget ini hanyalah satu budget yang belum diluluskan, belum pun dibentangkan, sudah dibentang tapi belum pun dibahaskan di parlimen. Jadi sahabat, apa yang berlaku kepada budget ini adalah satu budget yang hanya digunakan sebagai gula-gula untuk mendapat sambutan daripada rakyat di luar sana. Sanggupkah Anda dipermainkan? Sanggupkah Anda nyawa Anda dipertaruhkan oleh pemimpin-pemimpin UMNO seperti ini yang sanggup melakukan apa saja, sahabat-sahabat semua, demi untuk terus menguasai, untuk terus menang. Tapi pada hakikatnya budget ini adalah satu budget yang hanya cantik pada luarannya, tapi hakikatnya adalah satu budget yang hanya digunakan untuk meraih undi kepada rakyat di luar sana. Katanya, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata budget 2023 akan dibentangkan sekali lagi sebelum akhir tahun ini. Beliau berkata budget 2023 perlu dibahas dan diluluskan di Dewan Rakyat agar semua intipati yang terkandung dalam belanjawan persekutuan dapat dilaksanakan. Itu pun hujung tahun ini, maksudnya dalam bulan November akan ada pilihan raya. Hujung tahun siapa kerajaan yang menang akan membuat satu pembentangan budget sekali lagi. Kalau bayangkan UMNO, Barisan Nasional dihumban oleh rakyat, dihukum oleh rakyat kerana mempermainkan dan juga mempertaruhkan nyawa rakyat kerana kerakusan mereka untuk berkuasa, sahabat-sahabat semua. Budget mereka ini menjadi budget yang tinggal sejarah apabila dibentangkan tapi tidak diluluskan sebegitu rupa. Siapa yang percaya dengan UMNO akhirnya dipermainkan. Siapa yang percaya kononnya budget ini budget yang terbaik untuk rakyat, pada hakikatnya budget ini hanyalah untuk memancing undi, sahabat-sahabat semua, untuk memancing undi, meraih undi pada PRU yang bakal diadakan pada bulan hadapan November seawalnya. Itu dia. Jadi beliau katanya lagi, kita dah umumkan budget macam-macam kita hendak bagi kepada rakyat. Sekali lagi sahabat semua, ini adalah satu penipuan. Satu penipuan yang begitu dahsyat terhadap Perdana Menteri. Katanya kita dah umum budget macam-macam kita hendak bagi kepada rakyat. Jangan percaya sahabat semua, budget ini belum diluluskan. Apa yang dia boleh bagi? Kalau rakyat menghumban, menghukum mereka pada PRU, budget ini hanya satu budget yang diprint, membuang masa mereka-mereka yang menyediakan. Tapi kerana kerakusan, kerana mereka mau jadikan ini sebagai modal untuk memancing undi, modal untuk meraih undi. Sahabat-sahabat semua, jangan salah memilih. Jangan salah pangkah. Kerana kita tahu hari ini yang rakus berkuasa, yang mau untuk mendapatkan jawatan wang ringgit, tidak lain tidak bukan adalah parti penyakau, parti penunggang agama, parti pengkhianat mandat rakyat. Sahabat-sahabat semua, katanya semua kita nak bagi, tetapi belum luluskan bagi budget. Dia sendiri pun sudah mengaku. Dia sendiri sudah mengaku, katanya semua kita nak bagi tapi kita belum luluskan lagi budget. Katanya ketika berucap merasmikan drama mesra Perdana Menteri bersama peserta Vectra, pihak berkuasa, kemajuan pekebun kecil, perusahaan Getak dan Risda warga orang asli di Arena Merdeka Tapa hari ini. Jadi apa maksudnya? Dia kata begini tapi belum lulus. Maksudnya dia mahu
untuk mendapat sambutan. Dia mahu untuk diundi, dipangka dan sebagainya. Sahabat semua, jangan lagi dipermainkan oleh politikus-politikus seperti ini. Bijaklah memilih. Ya, bijaklah memilih. Perdana Menteri ini sebenarnya bukanlah Perdana Menteri yang mendapat mandat daripada rakyat. Dia hanyalah dipilih oleh politikus-politikus, ahli-ahli parlimen yang hanya mementingkan jawatan dan kuasa daripada UMNO Barisan Nasional Bersatu dan juga PAS dan beberapa pemimpin ataupun parti daripada Sabah dan Sarawak. Ya, kalau orang lain perintah katanya saya tak jamin dapat apa yang dijanjikan. Apa beza antara bajet yang dibentang tidak dilulus dengan manifesto? Manifesto ini janji katanya. Saudara, kalau kita lihat apa yang dinyatakan oleh Ismail Sabri ini, dia mengatakan seperti ini. Kalau orang lain perintah, saya tak jamin dapat apa yang dijanjikan. Apa bezanya antara bajet yang dibentang katanya. Jadi maksudnya ini adalah satu ugutan. Ini adalah satu ugutan yang diberikan kepada rakyat. Kononnya, kalau rakyat tidak mengundi UMNO Barisan Nasional dalam PRU yang ke-15 ini, katanya bajet ini tidak akan lulus. Bajet ini tidak akan dapat diberi kepada rakyat. Sahabat-sahabat semua, sedarlah bahwa kita harus menolak politik berunsurkan ugutan. Ya, kita harus menolak politik yang memancing, meraih undi berdasarkan kononnya bajet ini adalah untuk kamu semua, tapi kalau tidak lulus, kamu tidak dapat. Ini adalah satu ugutan secara halus yang dilakukan sendiri oleh Perdana Menteri kita, sahabat-sahabat semua. Wow. Alright. So, tetapi bajet apabila dibentangkan kaya bermakna duit telah tersedia. Itu bezanya. Duit sudah ada, cuma tunggu lulus. Ya, ini adalah satu kata-kata dari seorang politikus yang hanya untuk meraih undi sanggup melakukan sebegitu rupa. Bagaimanapun belum dilulus katanya atau dibahas di Dewan Rakyat. Susulan parlimen dibubarkan pada 10 hari bulan Oktober. Dia lagi memberikan alasan. Siapa yang bubar? Dia sendiri. Kalau dia memikirkan, dia tidak mempertaruhkan nyawa rakyat, ya sepatutnya bajet ini dibentang, bajet ini dibahas dan diluluskan terlebih dahulu. Barulah PRU itu diadakan. Namun hari ini katanya ya belum diluluskan, belum pun dibahaskan di parlimen karena katanya parlimen sudah dibubarkan. Siapa yang bubar? Mereka sendiri yang bubar, tapi mereka menyalahkan DAP, mereka menyalahkan Pembangkang, mereka menyalahkan Pakatan Harapan, mereka menyalahkan orang lain. Tapi pada hakikatnya siapa yang mendesak agar parlimen dibubarkan dan PRU diadakan tidak lain tidak bukan adalah UMNO itu sendiri, presidennya sendiri yang mendesak karena takut untuk masuk ke penjara, sahabat-sahabat semua. Jadi memang teruk ya. Jadi apa yang kita harus lakukan sahabat semua? Kita harus menolak mereka, kita harus membuang mereka kau-kau. Jangan lagi ada UMNO di dalam politik Malaysia. Jangan lagi ada politikus-politikus yang hanya mementingkan keuntungan pribadi mereka. Politikus yang takut masuk penjara, sanggup melakukan apa saja dan mempertaruhkan nyawa kamu, nyawa saya demi untuk keuntungan pribadi mereka, sahabat. Hari inilah masanya untuk kita menolak mereka. Inilah masanya untuk kita bangkit, sahabat-sahabat semua. Dan sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, dua ton keinginan. Sekian, bye-bye.